Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dhiya Sahlan dalam berita pagi Sabah edisi Ahad 6 Disember 2020. Kerajaan Negeri memutuskan untuk memberi kelonggaran terhadap beberapa perkara dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di seluruh Sabah yang dilanjutkan selama 14 hari bermula 7 Disember hingga 20 Disember ini. Menurut kenyataan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor, antara perkara tersebut, kebenaran jumlah penumpang dalam kenderaan persendirian mengikut kapasiti tempat duduk bagi orang yang keluar daripada rumah yang sama dan kebenaran pengangkutan awam termasuk perkhidmatan bas ekspres, bas persiaran, bas henti-henti, kereta api, perkhidmatan feri awam dan bot penumpang yang melibatkan rentas negeri dan rentas daerah dengan kapasiti 50%. Perkhidmatan teksi dan e-hailing turut di dibenarkan beroperasi dengan maksimum dua penumpang. Pergerakan keluar bot-bot kecil dari pulau-pulau di negeri Sabah ke Tanah Besar termasuk pergerakan bot-bot di kawasan pesisiran pantai juga dibenarkan mulai 6 pagi hingga 6 petang juga dengan kapasiti 50% manakala pergerakan bot-bot nelayan di perairan Zon Selamat Timur Sabah Ezon yang berdaftar dengan Jabatan Perikanan dibenarkan dari 6 pagi hingga 6 petang. Turut dibenarkan beroperasi aktiviti pelancongan domestik termasuk aktiviti rekreasi laut dan sungai di semua daerah kecuali di lokaliti yang dikuatkuasakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD dengan prosedur operasi standar SOP ditetapkan kerajaan negeri juga bersetuju membenarkan beberapa aktiviti hiburan seperti kelas muzik, tarian, seni, mengaji berbayar dan kelas bahasa berbayar dengan tidak melebihi lima orang dalam satu-satu masa. Baik, perkembangan semasa COVID-19 di Sabah. Jumlah kumulatif COVID-19 kini 30,288 kes dengan pertambahan 391 kes baru positif semalam. Dua kes kematian juga dilaporkan iaitu masing-masing satu di Kota Kinabalu dan dua dan Tawau dan dua Tawau serta dua kluster baru iaitu kluster Jalan Domis Pinampang dan kluster Batu Tiga Tawau. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima masih dimanjun dalam kenyataan berkata daripada kes positif baharu itu 189 kes berpunca daripada saringan kontak rapat di 15 daerah. Manakala 104 kes daripada saringan kluster baharu dan sedia ada, saringan bergejala 35, saringan komuniti 40 dan 23 kes lagi daripada lain-lain kategori. Sehingga semalam seramai 263 pesakit dilaporkan sembuh menjadikan jumlah kumulatif sembuh kini 27309 orang. Sementara 1932 pesakit sedang menerima rawatan melibatkan 621 orang di hospital dan 1311 orang di pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC. Bilangan pesakit dalam unit rawatan rapi ialah 67 orang dengan 22 orang memerlukan alat bantuan pernafasan. Seramai 60,000 daripada 80,000 peserta eKasih menerima bantuan bakul makanan yang mula diagihkan untuk kategori berkenaan pada pertengahan November lalu. Manakala jumlah selebihnya akan diagihkan secepat mungkin dalam masa terdekat. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat Insinyur Syahil Miyah yang menjelaskan kelewatan agihan bantuan bakul makanan yang dikendalikan Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB COVID-19 adalah disebabkan kekangan logistik dan kekurangan tenaga kerja. Sehubungan itu, beliau mengalu-alukan penglibatan badan bukan kerajaan NGO untuk tampil sama membantu menyalurkan bantuan bakul makanan ini kepada golongan sasaran, terutama melibatkan agihan di kawasan luar bandar. Dalam keadaan COVID-19 ini sebenarnya kita berdepan dengan risiko penyakit berjangkit. Jadi itulah yang penting dalam kita lakukan segala aktiviti kesukarelawan ini, kita perlu patuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Kita jaga kita dan kita pastikan kita stay safe. Beliau ditemui pemberita RTM bagi mengulas agihan bantuan bakul makanan di Sabah selepas meninjau program derma darah anjuran Bulan Sabit Merah Malaysia daerah Putatan di PPR Taman Sri Keramat Putatan. Setakat semalam sejumlah 273235 bantuan bakul makanan telah diagihkan di seluruh negeri. Sementara itu, disandakan sebanyak 4,701 bantuan bakul makanan daripada kerajaan negeri diagih kepada Ketua Isi Rumah KIR yang berdaftar di bawah program IKASIH di tujuh kawasan Dewan Undangan Negeri Dun sekitar sandakan. Dun tersebut ialah Dun Karamunting yang membabitkan 666 bakul makanan, Sekong 1043, Gum-Gum 431, Sungai Sibuga 537, Tanjung Papat 532, Sungai Manila 578 dan Dun Elopura 914 bakul makanan. Menurut Timbalan Presiden Majlis Perbandaran Sandakan, Farida Giau, bantuan ini bagi meringankan beban golongan berkenaan yang terjejas susulan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKPB untuk mengekang penularan pandemik COVID-19. Katanya pengagihan sumbangan ini dikendalikan Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB Sandakan. Ia kemudiannya diserahkan kepada pemimpin setempat untuk diagihkan kepada setiap penerima. Semua pejabat dan stesen taman-taman Sabah termasuk pendakian Gunung Kinabalu akan dibuka semula kepada orang awam dan pelawat mulai Isnin ini. Namun had pelawat terhad kepada 100 orang sehari untuk setiap destinasi lawatan termasuk sub-stesen dan pulau. Menurut kenyataan pengarah Taman-taman Sabah Dr. Maklarin Lakim, semua aktiviti yang dibenarkan dalam taman juga tertakluk kepada prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan Kementerian Kesihatan, Majlis Keselamatan Negara, Taman-taman Sabah dan peraturan-peraturan pencegahan COVID-19. Katanya, Ibu Pejabat Taman-Taman Sabah Kota Kinabalu yang melibatkan kaunter tempahan dibuka bermula pukul 8 pagi hingga 1 petang. Sebanyak sembilan taman-taman Sabah dibuka iaitu Taman Kinabalu Ranau, Taman Tunku Abdul Rahman Kota Kinabalu, Taman Pulau Tiga Kuala Penyu, Taman Banjaran Kroka Keningau dan Taman Bukit Tawau. Terus dibuka Taman Pulau-Pulau Penyu Sandakan, Taman Marin Tun Sakaran Sempurna, Taman Pulau Sipadan Sempurna, dan Taman Tun Mustafa Kudat. Industri koko di negeri ini perlu diperkasa supaya menjadi komoditi penting di Sabah. Demikian dinyatakan pengurusi Lembaga Koko Malaysia Dr. Ali Akbar Akulasan. Dr. Ali Akbar yang juga adun dilantik berkata ke arah itu kempen meningkatkan penglibatan lebih ramai pekebun kecil koko akan dilaksana bagi meningkatkan hasil tanaman koko berkualiti di negeri ini. Ia sekaligus mengembangkan industri hiliran seperti penghasilan produk minuman coklat yang mempunyai potensi besar untuk dipasarkan. Akan melihat kepada sektor-sektor hiliran khususnya dari segi melahirkan lebih ramai usahawan coklat yang boleh menjadikan koko sebagai salah satu daripada sumber kehidupan keluarga dan masyarakat. Dr Ali Akbar ditemui pemberita RTM selepas menyampaikan sumbangan kepada kanak-kanak kurang upaya di Taman Didikan Kanak-kanak Kurang Upaya Sri Stella Tawau. Mengenai lawatan kerjanya di Tawau, beliau berkata pihaknya kini dalam misi jelajah pantai timur sentuhan kasih untuk menyampaikan keperluan barangan dapur kepada penduduk yang memerlukan. Seramai 229 ketua isi rumah KIR di Kampung Kibas Atas dan Kibas Bawah Ranau menerima sumbangan bantuan bakul makanan daripada Pejabat Dewan Undangan Negeri Dun Karanaan. Sumbangan disampaikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Keranaan Datuk Seri Panglima masih Mangcun, di Dewan Serbaguna Kampung Kibas Bawah. Sama-sama menjaga diri kita sendiri dan Sama-sama memutuskan rentean covid 19. Terima kasih kepada kerajaan dan pihak-pihak yang berkenaan yang begitu prihatin. Harapan saya, semoga COVID ini akan berakhir nanti. Harap-harap ada lagi bantuan selepas inilah. Ah, itu terima kasih. Bantuan tersebut antara tanggung jawab sosial korporat CSR Pejabat Dun Keranaan yang prihatin terhadap keperluan rakyat yang berdepan situasi COVID-19. Jabatan Hidupan Liar JHL Sabah akan memasang perangkap buaya di Sungai Kampung Mengkabung Tuaran bagi menangkap haiwan reptilia itu yang dipercayai menyerang seorang remaja lelaki Khamis lalu. Pengarah JHL Sabah Agustin Tuga ketika dihubungi berkata pihaknya akan mula memasang perangkap buaya di kawasan berkenaan dalam tempoh terdekat. Beliau berkata pihaknya telah melawat tempat kejadian dan mendapati kawasan tersebut adalah habitat buaya. Sehubungan itu Agustin mengingatkan orang ramai sentiasa berhati-hati ketika melakukan sebarang aktiviti di kawasan yang menjadi habitat buaya bagi mengelak perkara tidak diingini berlaku. Dalam kejadian pada tiga 3.30 petang Khamis lepas, mangsa Azlan Arif Abdullah terselamat daripada dibaham buaya selepas enam rakannya membelah sah buaya terbabit. Bagaimanapun, remaja berusia 16 tahun itu mengalami kecederaan di bahagian badan, kaki kanan dan perut. Sementara itu, menurut Ketua Polis Daerah Tuaran, DSP Muhammad Hamizi Halim, buaya berukuran kira-kira 1.52 meter panjang itu menyerang dan menggigit seorang daripada kumpulan remaja dan kanak-kanak yang berumur antara 9 dan 16 tahun ketika mereka sedang mencari lokan dan siput di sungai berkenaan. Mangsa kini menerima rawatan di Hospital Tuaran dan akan dirujuk ke Hospital Kota Belut atau Hospital Papar untuk rawatan lanjut susulan kecederaan teruk yang dialami. Klub bola sepak Sabah, Sabah FC dijangka memuktamadkan senarai akhir pemain pasukan itu termasuk pemain import pertengahan bulan ini. Pada masa ini, senarai pemain sedang diperhalusi. Ketua Pegawai Eksekutif Sabah FC, Datuk Verden Bahanda berkata, Sabah FC kini telah selesai memuktamadkan 80% senarai pemain dan mereka akan dipanggil untuk latihan pusat pada masa terdekat. Ada beberapa Pemain senior kita yang akan kita usaha untuk mereka menandatangani kontrak dalam masa yang terdekat ini supaya mereka merasa ada ikatan dan juga rasa selamat berada dengan kita. Datuk Verdan bercakap dalam sidang media selepas penerima kunjungan hormat kelab penyokong bola sepak OKU Sabah di Kota Kinabalu. Dalam saingan Liga Super 2020, Sabah menamatkan cabaran di tempat ke-10 selepas mengumpul 9 mata. Ditanya usaha Sabah FC untuk mendapatkan khidmat bekas penyerang kebangsaan kelahiran Sabah, Rozaimi Abdul Rahman yang beraksi bersama Johor Darul Takzim JDT2 dalam Liga Premier musim 2020, dato va dan berkata penyerang itu tidak akan menyertai skuad badak pada saingan liga musim depan. Walaupun berita pagi Sabah saudara jangan lalai terus waspada pandemik Covid-19 masih belum berakhir. Saya Muhammad Dihia Sahlan. Assalamualaikum dan salam hormat.